membaca surah Al-Asr, Quraisy dan Al-Falaq. Al-Allamah Al-Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri menyebutkan dalam kitabnya Amalul Yaumi wal Lailah. Baik, begitu juga fadhal Ustaz. Begitu juga untuk mengislahkan atau mengelokkan hati, hendaklah kamu membaca surah Al-Asr sebanyak 3 kali, surah Quraisy sebanyak 3 kali, dan surah Al-Falaq sebanyak 3 kali. Baik, memohon dilembutkan hati sendiri dan ringan melakukan ibadah. Tadi orang ni hati kita. Membaca ayat ke-22 surah Al-Hasyr. Al-Allamah Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid menyebutkan di dalam kitabnya An-Nujumuz Zahirah, kita baca ayat ini, wallahu alladhi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah warrahmanur rahim. Faedah, seorang yang lain mengadu kepadanya, iaitu kepada Al-Habib Al-Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, tentang hatinya yang keras dan badannya yang berat atau malas untuk mengerjakan ibadah. Hati yang keras ni, kalau kita baca Quran tak tersentuh hati. Kalau ada orang meninggal dunia, tak takut kematian. Kalau pergi ke kubur, dia happy go lucky lagi. Kalau dengar ada kemalangan, tak terasa dia nak meninggal dunia. Kalau qiyamul lail malam tu, orang menangis-nangis, dia tidur. Itu hati keras. Kalau cerita bab neraka, tak takut. Itu hati keras. Kenapa hati itu keras? Sebab ia tidak menghayati, tidak hidup. Menghayati itu perkataan bahasa Arab tu. Hayatun tu hidup. Jadi menghayati hati yang hidup. Maka kalau keras, payah dia nak menghayati. Saya pernah pesan di mana-mana, saya pesan, jangan tidak dengar hadis dalam masa 3 hari. Jangan tak dengar. Kita baca hadis dah tadi kan, paling kurang hari ini Rabu, katalah Isnin, Selasa kita tak dengar, hari ini jadi cover Rabu, Khamis, Jumaat. Katalah hari Khamis kita tak dengar, Jumaat tak dengar, kan hari ini kita dengar hadis, hari ini cover untuk 2 hari ini. Kalau tak dengar hadis, sebaiknya kita dengar hadis. Jadi Rabu cover untuk Jumaat, Sabtu, jaga. Ahad, Isnin, Selasa, dalam masa 3 hari ni jangan tak dengar hadis walaupun sekali. Ini pesan guru kita ni. Sebab 3 hari tak dengar hadis, keras. 3 hari keras. 3 hari keras, nanti jadi mati. Macam kaki kematu kita tu kan, dah keras tumit kan kaki tu. Cuba hiris dia punya kematu, kita panggil Ustaz. Tak rasa sakit sebab dia dah mati. Itulah hati yang mati. Al-Allamah Al-Muhaddith Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, saya sempat jumpa beliau 2 kali. Sekali di Shah Alam, kemudian di Rusaifah dekat Makkah. Alhamdulillah. Menyebutkan dalam Abwabul Faraj, semua kitab-kitab ni alhamdulillah tuan-tuan, Al-Faqir dapat sanad. Kitab yang kita sebut ni bukan sembarang. Saya kumpul ni, bagi kita tahu sikit ya, saya kumpul ni bukan daripada buku internet ke, tak. Buku-buku yang setiap saya sebut ni, yang di belakang ni, tengok sekejap tuan-tuan, muka surat 218, 219, 220. Semua buku ni ada kat rumah saya. Sebab saya buat buku ni memang ambil daripada buku asal yang berbahasa Arab tu dengan yang Jawi tu. Ini bukan contohnya ada satu buku menulis tentang amalan, saya pun ambil itu buah kat sini, tak, tidak. Memang buku solid macam buku ni kan. Buku ni saya tak ambil lah sebab dia tak ada fadilat-fadilat. Buku Arab tu saya buat satu-satu. Jadi nak buat benda ni bukan senang ya, tapi niat kita untuk sama-sama beramal, memohon dikurniakan futuh, pembukaan. Futuh ni begini, kadang-kadang Allah buka hati kita ni untuk lebih dekat padanya, untuk lebih seronok beramal. Contoh, Imam Al-Haddad, ketika beliau baca Yasin selalu menangis. Baca Yasin selalu menangis. Lalu ulama katakan beliau mendapat futuh. Futuh ni terbuka untuk dia 2 ya. Satu, terbuka dapat lihat yang gaib dengan izin Allah. Yang kedua, terbuka hatinya untuk lebih dekat pada Allah. Tiba-tiba meleleh air mata. Tu nama tu futuh lah tu. Tak tengok ke belakang dah, terus buat amal, terus
bersungguh mendekatkan diri pada Allah. Tu namanya futuh. Yang ni bukan senang ni. Ni bukan senang nak dapat. Tapi once dia dapat, kenikmatan yang sangat indah. Membaca surah Al-Fatihah, Asy-Syarah dan Al-Qadar. Al-Alama Al-Habib Hasan Ibn Abdullah Ibn Umar Asy-Syatiri menyebutkan dalam kitabnya Amalul Yaumi wal Lailah. Begitu juga untuk dikurniakan futuh atau pembukaan tanpa berasa letih, hendaklah kamu membaca surah Al-Fatihah, surah Asy-Syarah sebanyak 3 kali dan surah Al-Qadar sebanyak 11 kali. Kalau dia sebut beberapa bilangan tu, kita baca dengan bilangan lah. Jadi surah Al-Fatihah disebut bilangan tak? Tidak kan? Sekali. Alam nashrah laka sadrak disebut 3 kali, 3 kali. Wal Qadar 11, 11. Saya nak pesan kepada siapa yang baru dapat cucu baru ataupun anak baru, jangan lupa baca surah Al-Qadar. Azan di telinga kanan baby tu, jangan telinga kanan maknya, jangan. Dan azan sebelah, iqamah sebelah kiri. Al-Qadar baca. Lepas baca Al-Qadar sekali, tiup kat sini, ubun-ubun baby tu. InsyaAllah dia tak akan berzina selama-lamanya, insyaAllah. Sebab itu kalau boleh yang baca ni orang saleh. Mungkin dia nakal, mungkin ya, tapi berzina tidak. Itu pentingnya surah Al-Qadar. Tapi dibaca bila tu? Dibaca kalau paling bagus first day tu, first day delivery tu, dah boleh kita pegang tu, tu paling bagus. Kalau tidak, hari-hari kecil lah. Kalau umur 17 tahun mana tu nanti? Tak apa, baca juga, baca juga. Kita harapkan keberkatan, tapi ini khusus untuk baby ya. Baik. Memohon supaya disukai oleh orang lain membaca surah Al-Mulk. Al-Allamah Al-Muhaddith As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki menyebutkan dalam Abwabul Faraj. Fadhal Ustaz. Sesiapa yang selalu membaca surah Al-Mulk, keterangan tentang martabat yang tinggi dan kedudukan yang agung akan kembali kepada orang yang membacanya, dan dia menjadi orang yang dicintai di sisi makhluk. Masya Allah. Kita cuma tahu apa? Yang kita tahunya terhindar daripada himpitan siksa kubur. Dulu kita tak tahu kan, tapi setiap malam kita baca, dapat juga pahala ni. Ini khasiat ni dapat juga. Tahu ke tak tahu ke, yang penting amal. Itu lebih bagus daripada orang tahu khasiat 1, 2, 3 amalnya dah. Saya ada seorang anak murid, tapi anak murid ni yang dah dewasa dah, yang anak 6 dah pun. Beliau ni kalau baca Quran, Kak Zah, ya Allah, fasih betul, fasih betul. Tapi ketika tanya nun mati jumpa dengan fa, apa hukumnya Bang Haji? Tak tahu dia. Maksudnya dia tidak menguasai tajwid, tapi dia membaca dengan bertajwid. Itu lebih baik daripada orang yang tahu tajwid tapi tak baca bertajwid. Tapi paling bagus dua-dualah. Amal dia. Masya Allah. Macam kita belajar sifat 20 jugalah. Orang tua kampung kita tak belajar pun sifat 20 ni, tapi iman yang mantap luar biasa. Kita dengan ta'alluq tanjizi qadim, tanjizi hadis, suluhi qadim, semua dihafal. Tapi maksiat boleh tahan juga, mata boleh tahan juga. Kenapa tu? Itu tidak disulami dengan ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf memantapkan akidah, ilmu tasawuf memagarkan fiqah. Penting belajar ilmu tasawuf ni. Ini ya, walaupun kita tak tahu, rupanya surah Al-Mulk ni memberikan seseorang itu martabat yang tinggi, kedudukan yang agung, rupanya. Baru kita tahu, makin kita bersemangat. Hadirin, sama sekarang ni senang sangatlah. Kenapa? Kita baca Al-Mulk ni ingat-ingat lupa. Itu lebih bagus daripada lupa-lupa ingat. Ingat-ingat lupa, kata Syekh Fahmi Zamzam, banyak lagi ingat-ingat lupa daripada lupa-lupa ingat. Anyway, buka surah Al-Mulk. Syekh Karim Banjar kita baca Al-Mulk. Baca, kita baca sekali Al-Tabar, kita dah hafal sebenarnya, tapi ingat-ingat lupa ataupun lupa-lupa ingat tadi tu. Syekh Karim tolong baca, kita ikut sekali.
Senang sangatlah zaman sekarang ni. Buat tak buat je ya. Naam.